Majlis berbuka puasa di akhir perkhidmatan sebagai Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Wira Muhammad Zaki Mokhtar disambut meriah bersama anggota ATM malam tadi. Majlis yang dimulakan dengan berbuka puasa disusuli solat maghrib, isyak dan tarawih berjemaah bersama lebih kurang 800 pegawai kanan dan anggota lain-lain pangkat di Masjid Solahuddin Al-Ayubi, Kempen Risen, Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, Lieutenant General Datuk Wira Muhammad Zaki memberitahu sepanjang perkhidmatan selama 42 tahun dalam tentera, kerjaya beliau bermula di Kanowit, Sarawak dan tamat perkhidmatan di Bumi Kenyalang juga. Jelasnya, dalam 7 tahun terakhir perkhidmatannya di Sarawak, beliau amat menghargai kerjasama semua anggota. Turut hadir Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia, Major General Datuk Stephen Mundau dan Panglima Brigade Ketiga Infanteri Malaysia, Brigadier General Muhammad Bustaman Mat Zin.